Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan timbalan pengurus besar dan pengarah projek selatan 1UEM Sunrise. Kedua-duanya disyaki meminta dan menerima rasuah daripada kontraktor untuk melayakkan mereka menerima bayaran penuh daripada tuntutan bulanan kerja-kerja penyelenggaraan landscape UEM Sunrise. Turut ditahan bagi membantu siasatan seorang wanita yang merupakan pembantu peribadi kepada timbalan pengurus besar UEM Sunrise. Mereka dipercayai memastikan kontrak landscape di bawah seliaan masing-masing diberi kepada 8 syarikat melalui 3 peringkat iaitu e-binding, kontrak one-off dan penyelenggaraan yang berjumlah kira-kira RM44 juta. Pada masa sama, bayaran mencurigakan lebih RM2.4 juta dimasukkan ke akaun bank milik timbalan pengurus syarikat dan isterinya daripada 8 syarikat kontraktor itu melalui 4 orang proksi yang juga telah ditahan. Kesemua yang terlibat dijangka direman di Mahkamah Majistret Putrajaya mengikut Seksyen 17 A Akta SPRM 2009.